roboh. Terima kasih Berhormat Sepang. Saya jemput sekarangnya Berhormat Bacok, a eh, uh, Bacok kemudian kemudian diikuti oleh yang Berhormat Sepangga dan yang terakhir yang Berhormat Parit. Sila Bacok. Terima kasih Pengerusi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum Tuan Pengurusi saya terus kepada butiran 020100 Belia dan Sukan. Saya telah sering kali membangkitkan mengenai isu penagihan dadah dalam kalangan belia dalam Dewan Yang Mulia ini. Dalam tempoh lima tahun daripada 2014 sehingga 2018, 85,000 kes-kes penagihan dadah berlaku melibatkan umur belia pada umur 19 tahun sehingga 39 tahun. Jumlah kes yang berlaku ini terlalu besar untuk kita tangani. Maka sewajarnya isu ini sentiasa menjadi keutamaan oleh kerajaan setiap tahun dan kita tidak boleh sesekali merasa selesa dan berpada dalam keadaan situasi yang semakin meruncing. Oleh itu, saya ingin mendapatkan penjelasan lanjut daripada pihak kementerian. Sepekara lagi, saya turut terbaca mengenai program Empowering Youth for Drug Use Free Community 2020 yang telah dianjurkan oleh JAKIM dengan kerjasama agensi-agensi lain. Ini salah satu daripada program yang penting bagi mengadvokasi isu-isu pencegahan dadah dalam kalangan belia pada hari ini. Saya ingin bertanya, mengapa tiada peruntukan yang jelas bagi menangani isu dadah dalam mana-mana butiran di bawah Kementerian Belia dan Sukan? kedua sejauh mana kementerian melaksanakan program-program seperti kempen belia benci dadah dan sebagainya bagi memperkasakan kempen mencegah belia daripada terlibat dengan jenayah dadah butiran 020300 majlis sukan negara tuan pengerusi saya ingin menyentuh perkara di bawah butiran majlis sukan negara kerana ia berkaitan dengan soal prestasi atlet di peringkat tertinggi selain penganjuran sukan di pelbagai peringkat kita melihat banyak acara-acara sukan di peringkat domestik dan antarabangsa yang terpaksa dibatalkan atau ditangguhkan pada tahun ini disebabkan oleh pandemik virus COVID-19 yang melanda global pada hari ini. Saya difahamkan tahun depan ada beberapa kejohanan antarabangsa yang akan dijalankan termasuklah beberapa acara olahraga bagi kelayakan Olimpik. Ini termasuk juga kelayakan Piala Dunia FIFA 20 22 dan kelayakan Piala Asia AFC 2023 yang turut ditunda pada tahun hadapan. Begitu juga pasukan-pasukan bola sepak tempatan yang mewakili Malaysia dalam AFC Champions League dan AFC Cup pada tahun hadapan. Kesemua acara-acara ini bukan sahaja melibatkan kehadiran atlet dan pasukan luar datang bertandang ke negara kita Malaysia, bahkan ada yang melibatkan atlet dan pemain-pemain negara yang perlu beraksi di luar negara. Saya ingin bertanya apakah langkah kementerian bagi memastikan atlet-atlet negara dapat diberikan peluang untuk kembali menyertai acara-acara di peringkat lebih tinggi ini serta langkah yang terperinci bagi memastikan uh, dalam masa yang sama stamina dan juga kesihatan mereka terjamin daripada sebarang ancaman kesihatan dan sebagainya. Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih.